macam-macam terbelik korang buat. Ni lorong kiri ni untuk loader kenderaan berat. Tu aku motif dia letak kon macam tu. Buang kon tu betul-betul lah semak lah letak macam ni. Mana boleh lepas macam ni, baru lepas kepala je ni. Fikir langsung kenderaan berat macam mana. Lagi nak belok, nak tunggu kereta lagi. Aduh. Lazatul Gombak menghala ke Genting.